Oh, iya ke? Ada je tingkap. Ni yang mahal. Oh, betul, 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 betul. Kecilnya yang bilik ni longgar. Ya, sikit lah. Kita orang dekat city center of Reykjavik. Hari ni kita jalan-jalan. Just want to see around the city. Ay, benar. Kau fikir. So, tempat ni adalah tempat jalan-jalan. So, sana ada 10-11. It's like 7-11 actually. Ada kedai pizza. And it's called Sbarro. And this is like the hallway full of cafes and grocery stores. Wonderland, we. Bisa. Kau mau orang, we? Macam kubur pun ada. Rumah orang ni. Kita tengah berjalan ke tujuan area. Kat sana tasik beku. So let's go. So kita dah sampai. Featuring a frozen lake behind me. Lawa kan? Serius lawa. And ada angsa, ada itik kat sana. Dan tasik ni kalau beku, kita literally boleh berjalan literally atas tasik ni. So I think we're going to try after this. Hello. Hello, little buddy. Gigi jari tu mesti lepas tu. Jom tengok jalan atas tasik. Aku tu tak boleh. Jangan tu sangat. Macam perempuan tu je jalan tepi sini tu. Kita nak tengok jalan atas tasik. Tasik ni beku. This is what we call to join in a lake. Oh ni okey je. Tahu lah. Kita orang betul-betul tengah berjalan atas lake. Ya, atas tasik yang membeku. Bo drama gila bunyi bah. Wah, nampak tak? Ni tasik ni dulu. Tapi dah beku. And now we literally like dia walking on the. Kita makan dekat kedai Indian cuisine bersama babab. Kat view kat luar. We just got back from Icelandic phallological museum. Sadanya we just got back from. We didn't even answer. Yelah. Don't be crazy, okay? Because the ticket mahal juga. So go inside. Money. Sekarang kita dah sampai di Tada! Repair house. I think it's made by project glass. Kita orang dah masuk dalam harpa. Tempat ni adalah, dia macam museum kan tempat ni kan? Oh, dia adalah sebuah opera house di Reykjavik City. And then, dalam ni pun macam kind of museum. Dia ada so many like arca. Tengok tu contoh sini. Jom kita view. Ni lah arca tu. And then tengok ni view. View di hujung Reykjavik City. Wow. Satu-satu.
Wow, look at this place. It's amazing. Dah pergi Lucky Record. Sekarang ni dah sunset. Kita akan balik. Kita akan balik hotel. Eh, balik. Ya. Yeah. Kita akan balik ke hotel cabin. Dengan search. Hey guys, so basically kita orang memang kita dipindahkan bilik from us from this small room to another bigger room. Basically sebab kita punya bilik yang kecil ni, kita dah pasang heater at maximum tapi still rasa sejuk gila nak mampus. Maybe sebab ada leakage dan tandas. We reported it too. And then yeah, we're going to another room. Betul. Walaupun kita upgrade lah sebesar mana, tapi ni makan kita malam ni. Maggie with bubble.